Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Okey, hari ini kita akan belajar pendidikan jasmani unit 4 Tunas Gimnas. Apa yang kamu akan belajar hari ini ialah imbangan, iaitu imbangan stabil. Okey, mari kita lihat apa itu imbangan stabil. Okey, mari kita lihat maksud imbangan. Imbangan ialah keupayaan individu untuk mengekalkan posisi badan pada kedudukan asal dan mengimbangi kedudukannya dalam masa yang lama. Okey, di sini kita dah lihat maksud imbangan. Okey, selepas ini kita akan lihat jenis-jenis imbangan yang kamu akan belajar pada hari ini. Okay, sekarang kita lihat imbangan yang pertama yang kamu akan belajar hari ini ialah imbangan sebelah kaki di sisi. Okey, depan kamu ada 5 gambar. Okey, kelima-lima gambar ini ialah imbangan sebelah kaki di sisi. Okey, kamu boleh lihat kelima-lima gambar ini. Okey, seterusnya kita pergi imbangan yang kedua. Imbangan yang kedua ialah imbangan sebelah kaki di hadapan. Okey, kita boleh buat secara berpasangan ataupun secara individu. Okey, depan kamu ada 4 gambar. Okey, kamu boleh lihat ada 4 gambar ini ialah imbangan sebelah kaki di hadapan. Okey, mari kita lihat imbangan yang ketiga. Imbangan yang ketiga ialah imbangan sebelah kaki di belakang. Okey, kamu lihat dekat depan kamu ada 4 gambar. Okey, keempat-empat gambar ini ialah imbangan sebelah kaki di belakang. Kamu boleh buat secara berpasangan ataupun secara individu. Okey. Sekarang kamu dah tahu apa itu imbangan dan 3 jenis imbangan yang kamu belajar hari ini. Okey, tugasan kamu ialah kamu perlu merakam video melakukan imbangan sebelah kaki di sisi, imbangan sebelah kaki di hadapan dan imbangan belakang. Okey, video tersebut perlu dihantar melalui Google Classroom. Okey, kita lihat contoh. Murid boleh memilih satu imbangan sebelah kaki di sisi, satu imbangan sebelah kaki di hadapan dan satu imbangan belakang berdasarkan buku teks DJPK halaman 30 dan 31. Okey murid-murid, cikgu harap kamu boleh melakukan pergerakan imbangan sebelah kaki di sisi, imbangan sebelah kaki di hadapan dan imbangan belakang. Okey murid-murid, selamat merakam pergerakan kamu dan jangan lupa hantar rakaman kamu dalam Google Classroom. Okey, bye semua.